Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi untuk video kali ini saya nak buat video no cut no edit challenge. So saya akan buat no cut no edit challenge versi makeup. So video ni takkan diedit ataupun di cut. Cuma saya akan tambah intro dengan outro video saya je dengan background music sebab saya takut video ni jadi boring kalau saya tak letak background. So tapi video ni memang takkan di cut ataupun diedit langsung, melainkan kalau macam tiba-tiba ada something yang berlaku kan. But ya, saya cuba untuk tidak edit video ni ataupun cut video ni. So saya akan buat versi makeup. So ni sekarang saya tak pakai makeup ya guys. So muka memang barang gila. So kalau boleh tengok muka tak pakai makeup sekarang ni. So saya nak pakai makeup. Sebenarnya saya makeup taklah lama sangat pun sebab saya makeup simple je. Yang jadi lama pun selalunya bahagian mascara dengan lip tint. Sebab saya jenis tak suka sangat pakai makeup yang tebal. Selalunya saya keluar, kalau saya keluar jalan-jalan pun saya tak pakai makeup pun sebenarnya. Saya pakai muka saya natural face. Macam ni lah saya keluar, saya tak pakai makeup pun. Tapi selalunya kalau saya buat video je saya pakai makeup. So cuma kita mulakan video ni sebab dah 1 minit lebih. Saya tak nak video ni panjang-panjang, takut panjang-panjang kan. So saya rasa orang 10 minit atau 15 minit kot video ni. Entahlah, saya harap tak adalah gangguan dalam video ni. Okay, so let's go. So barang saya punya bag makeup, but bukanlah saya punya, ni not semua saya punya. So saya nak cakap apa tadi, tak ingat. So yeah, jomlah kita mulakan. By the way, yang mana tak tengok video saya yang saya buat makeup collection, korang boleh tengok video tu sebab saya tunjuk barang makeup yang saya ada, bukan semua barang saya punya. So first saya akan pakai concealer sebab saya tak ada foundation. Ada tapi saya tak suka, saya pakai concealer je, concealer pada O2O. So kita pakai nipis-nipis sahaja. And saya tak nak video ni panjang sebab saya takut memori pun saya full. Yeah. So by the way, tepinya ada cermin, so kita tengok tepi ni. And saya buat tudung ni loose, saya pakai ini next, so takut. So kita akan hijau. Kita saya letak nipis je sebab saya tak suka pakai makeup yang tebal. By the way, ni hoodie saya ni macam besar sikit. Bukan hoodie, apa knitwear. So saya pakai blus ni. Tadi saya tak suka dia, saya suka tanya kat muka. Entah. So saya tanya je lah kat muka ya. Sebab saya malas saya nak dek. So kita ni je. Sorry lah kalau bunyi bising guys. Rata tak lagi? Benar. Rata dah kot. Kat sini dah nampak rata tapi dalam kamera macam tak rata. Sebenarnya dah rata ya guys, tapi dalam kamera dia tak nampak rata. Don't know why. But yeah. So next saya akan pakai 4 color ni. Saya so, ni 4 color, ni loose powder daripada 4 color. Saya tanya-tanya je lah kat muka, malas lah nak tap-tap. Lepas tu saya akan pakai mascara pada
daripada si Kiko yang warna biru ni, yang water yang BIP kemarin. Guys, ada benda jatuh ke? Sekejap ya guys. Saya tengah ni. Sekejap. Macam ni saya jatuh. Sorry lah guys. Saya rasa saya nak kat bahagian yang saya ambil tu lah, sebab saya tutup pun saya belakang nampak. So sekejap ya guys. Macam mana aku nak buat ni? Okay. Sekejap eh. Ada satu bahagian tu saya kena kat, tak tahulah, korang tengok je lah nanti. So ni niat saya pakai mascara. Saya rasa ni selalunya saya tak guna ni pun, saya tak kepik bulu mata pun sebab saya malas. So kita kita teruskan dengan mascara je. Mascara ni dah buat lambat sebab dia cepat comot. That's why kena ni, kena saya kena pegang cermin, takut comot. Sekejap eh. Sekejap ya guys, saya takut. Nervous lah guys, tiba. Guys, bunyi rumah saya guys. Jadi je video ni. Entahlah. Stresnya aku kalau buat video mesti ada bunyi. Entah aku tak buat video lah, semua nak tidur. Dengar ketuk tapi saya dengar. So dia macam mana marah sikit. Ya Allah, berikanlah aku kesabaran yang tinggi. Saya tak sukalah kalau buat video banyak bunyi. So ni mascara saya tak pakai tebal-tebal sebab nanti dia comot, dia cepat comot. So dia rasa macam menyusahkan lagi. So next kita akan pakai blusher pada 4 color juga. Kalau korang nak tengok apa semua makeup ni, korang boleh tengok makeup collection saya ya. Okay. Sekejap kita letak cermin dulu guys. Saya tak pakai tepai kot. Saya tak pandai makeup ya. So saya acah-acah pandai je lah. Ya Allah, kenapa ada suara guys? Saya tak tahulah. Kenapa ada suara? Saya dengar tapi tak tahulah dalam video dengar ke tidak. Dah boleh lah, saya malas lah nak pakai tebal-tebal. Dia tak nampak sangat pun. Tapi kat luar nampak, dalam kamera je tak nampak. Yes. So yang terakhir ni dah terakhir dah, nak settle dah. Kita akan pakai sekejap. Saya akan pakai ni lip tint. Sekejap eh. Lip tint pada ni Dolly, apa nama dia? Dolly Nim. Ataupun kalau ni saya, dulu saya pakai yang ni sekejap. Dulu saya pakai yang ni, watermelon candy ni kan, semua ni. Tapi sekarang saya pakai yang ni. Cuma saya tak suka yang ni sebab dia macam bau dia kuat sangat kan. So, tapi warna dia lebih cantik pada ni. Takpelah, korang abaikan je lah ya. Hei, aku dah sedih banget buat video banyak suara. Saya nak nangis lah guys. Tak apalah, demi video kan. Kalau that's why saya
fikir banyak kali nak buat video ni ke tak, sebab masa ni bising. So ya, lah kita pakai je lah. Cuba pakai sikit je. So saya tenyih-tenyih guna tangan. Bawah saya pakai tenyih, atas saya pakai juga. Atas pakai, lepas tu kita tenyih-tenyih. Tangan aku kotor lah weh. Siap dah. Dia macam ni je, simple je. 11 minit je guys. Saya make up taklah 11 minit. Dalam 8 minit kot. 8 minit, 9 minit. Dah siap. Dah settle. Inilah make up yang saya pakai untuk setiap kali rekod video. Banyak gangguan guys. Banyak gangguan sangat. So, kadang-kadang saya pakai lip matte, tapi sekarang saya tak suka pakai lip matte. Saya lebih suka pakai lip tint. Sebab by the way kalau korang tengok video saya, setiap kali video saya macam, kalau korang perasan lah, tangan saya warna merah dekat ujung ni sebab saya pakai lip tint. That's why dia ujung ni akan warna merah. So ya, yeah, dah siap guys. Akhirnya, walaupun banyak gangguan, tapi kita redup je lah. Ya, apa lagi nak cakap? Saya rasa setakat tu je kot. Sekejap. So saya just nak beritahu yang saya pakai concealer je. Saya pakai concealer. Saya sebenarnya dah pernah buat video makeup tutorial. Tapi korang boleh lah tengok. Saya pakai concealer pada O2O, loose powder pada O Color. Loose powder pada Four Color nombor 2. Lepas tu saya pakai mascara pada Big Eye yang daripada CK Girl, pada yang Big Eye punya. Aku dah tak tentu kan. Lepas tu blusher pada Four Color. Malas lah. Lepas tu lip tint pada Dolly Nim. Ni boleh cari kat Shopee juga. Semua boleh cari kat Shopee, ada je. Yang mascara boleh cari kat Guardian ataupun Watson. Yes. Okay, saya rasa that's all untuk video kali ini. Tudung saya pun barai. Saya pakai internet, so jangan risau dia tak kena tengkok you guys. So, that's all untuk video kali ini. Guys, saya nak nangis guys. Inilah kalau buat video tak ada no cut, no edit challenge. Jadi macam ni lah sebab banyak bunyi. Selalu saya buat video, dia boleh cut-cut. Kali ni tak boleh cut-cut. Takpelah. So, sekejap kita nak betul tudung sekejap ya. Maafkanlah tudung saya ni, dia barai sikit, saya tak bubuk pin. Sedikit menyedihkan ya guys. Tapi tak mengapa. Dah habis ke? Belum. Dah habis? Belum, okey. Adalah make up dia set je, tapi yang membuatkan dia lama sebab video ni tak cut. Sebab ada banyak bunyi. Okey, dah boleh dah kot. Boleh dah. So guys, sekejap. Masih berbunyi. Okey. So guys, that's all. Sekejap ya guys. Selagi tak habis lagi tu aku boleh cakap. Sambil kita perbetul tudung lah. Daripada tunggu lama-lama. Boleh dah kot. Okay. So guys, that's all untuk video kali ini. Maafkanlah kalau ada kekurangan untuk video kali ini. Sebab video kali ini kan dia tak boleh cut langsung, tak boleh edit. Melainkan saya akan tambah intro dengan outro dengan back sound je. And yeah, sorry lah kalau banyak bunyi. Ataupun kalau korang tak suka video ni, saya akan buat no cut no edit challenge part 2. Tapi versi makeup juga. Tapi saya tak tahu nak buat. Saya tak tahu nak buat apa lagi.
So yeah, that's all lah. So kalau korang suka video ni, jangan lupa buat ni like this video dan subscribe YouTube channel saya Elisha Zulaika. So video ni pun dah 15 minit. So yeah, bye. See you guys on my next video.